Selalu kalau jalan kan, puan kena tarik sini ya. Ketatkan dia, supaya dia ketat. So bawah ni dia takkan gerak. Alice tu. Di sini, I kena tarik tepi depan. Oh, ini tak boleh adjust ya? Ah, boleh. Come, baby. Oh, yo. Okay. I tolong adjust ya. Hello. Tengok, baby pun dah duduk. Nah, adik, adik duduk sini. Adik duduk sini. Abang. Cinta Irish. Cantiknya namanya. Abang. Abang banyak yang kejauh. Irish. Irish. Oh, wait, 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 wait. Yes, yes, yes. Okay, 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 okay. Okay, okay, okay. Oi, shh, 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 shh. Marahnya. Okay, duduk lelo semua. Tu dah tutup, tu dah tak kena. Nanti papa dia duduk macam ni. Tapi kalau kalau bagus luar panjang ya. Sebab dia keras sikit. Oh, la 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 la. Okay, dan abang ke, tangan kena naik atas. Ha, naik masuk tangan. Okay, dan we try tutup ya. Ada kena pintu tak? Ah, ngam. So korang boleh berdating kat depan. Ini selimutnya saya taruh kat belakang sekali ya. Ah, boleh, boleh. Okay, terima kasih Miss. Thank you. Hati-hati ya. Hati-hati. Bye-bye. Tak apalah, jalan kereta tu senyap punya budak. Ha, terkena jalan. Yes. Hati-hati. Bye.